Hey, Mondi, do you want to learn more? Mondi, do you want to learn more? Yeah. That's a tough one. Yeah. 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 Ayo timon, ayo timon, ayo timon, ayo timon. Nenek apa macam ni ama? Nenek apa macam ini? Tepui saja tinggi ni la. Agar tepui saja sih om. Nenek apa? Nenek apa? Ini sahaja mung di mana? Kita beli ala mana? Ala? Mana apa? Mana apa? Mana apa? Kita beli ala ala sahaja mana? Mau ada, ya boleh ada. Kau di jangan sampai.